Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okay. InsyaAllah hari ini, Fakir, kita buat ulang kaji juga tentang tajuk, tentang dua tajuk yang kita belajar. Hari ini, subjek Islamic Studies, dua tajuk yang kita belajar hari itu iaitu Rukun Iman dan Rukun Islam. Fakir, ingat lagi tak kita belajar Rukun Iman dan Rukun Islam? Okey. InsyaAllah, Ustazah dah sedia dah soalan. Kita buat sama-sama. Sekejap ni. Okey ni, kaji topik tentang rukun iman. Okey, sebelum kita ulang kaji, kalau Ustazah nak ulang sikit tentang topik rukun iman, boleh? Okey. Okey. Fakir, rukun iman ada berapa? Ada berapa? Mana tak nampak? Pandai, ada 6. Cuba Fakir bagi tahu Ustazah, apa dia 6 tu? Ingat tak kalau ikut urutan? Beriman kepada siapa yang pertama? Ustaz. Yang pertama, tadi Fakir kata rukun iman ada 6. Yang pertama, apa yang pertama? Beriman kepada Allah. Pandai. Yang kedua, beriman kepada Malaikat. Pandai. Yang ketiga, beriman kepada Zakat. Beriman kepada beriman kepada siapa yang ketiga? Beriman kepada kitab. Pandai, kitab. Yang keempat, beriman kepada siapa pesuruh Allah? Beriman kepada Rasul. Rasul. Yang kelima, beriman kepada hari malaikat. Hari kiamat. Cuba Fakir sebut hari kiamat. Kiamat. Beriman kepada hari kiamat. Iman kepada hari kiamat. Yang keenam, beriman kepada apa dia? Yang keenam, beriman kepada malaikat. Yang keenam, yang terakhir sekali, beriman kepada malaikat. Fakir dah jawab tadi yang kedua. Yang keenam, beriman kepada qada dan qadar. Okey, mari kita cuba jawab soalan. Okey, Fakir tengok soalan dekat skrin Fakir tu. Tengok soalan yang pertama. Berapakah? Cuba Fakir baca. Berapakah? Jumlah rukun Islam iman. Iman. Jawapannya yang mana? Paling senang je. Mestilah 6. 6. Jadi jawapan dia A, B, C ataupun D. C. C. Okey, pandai. Okey, tengok soalan yang kedua pula. Okey. Cuba baca soalan yang kedua. Okey. Apakah okey.
Hukum. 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 Beriman. Beriman. Okey, di itu bunyi dia kan? N-G-A-N bunyi? Dan. Ngan. Jadi dengan yang ni? Dengan kesemua. Kesemuanya. Kesemua ni? Rukun. Rukun iman. Ni iman. Apakah hukum iman? Tak faham. Macam mana pun tak faham. Okey, apakah hukum beriman dengan kesemua rukun iman? Apakah hukum Fakih mempercayai ke enam-enam rukun iman tu? Hukum ni yang mana? Cuba baca ni apa ni? Saya tak tahu. Baca je ni. Ni apa dia kata? Sunat di wajib. Okey, si makul makruh di harus. Harus. Jadi jawapannya yang mana? A, B atau C atau D? Apa hukum beriman dengan rukun iman? B. Pandai. Jawapan dia wajib. Fakih kena percaya ke enam-enam rukun iman. Kena percaya apa tentang kewujudan Allah, kena percaya tentang kewujudan malaikat, wajib kena percaya tentang Al-Quran, apa yang dibawa oleh Al-Quran, apa yang dibawa oleh Rasul, kena percaya tentang kewujudan hari kiamat dan juga qada dan qadar. Jadi hukum dia wajib. Okey, pandai. Okay. Tengok soalan nombor 3 pula. Cuba baca. Panjang ni. Pendek je tapi sebenarnya jawapan dia senangnya. Cuba baca dulu. Okey. Apakah rukun iman yang kedua? Jawapan ni apa? Cuba baca A. Panjangnya. Pendek je. A tu apa ni? Panjang juga. Yang sama je perkataan ni ha. Beza belakang ni sikit je. A ni apa? Cuba baca. Beriman kepada malaikat. Okey, B. Beriman kepada Allah. Okey, C. Beriman kepada hari malaikat. Hari? Cuba baca lagi. Hari? Malaikat. Hari K-I-K-A-R-M-A-T. Hari? Kiamat. Kiamat. Cuba pakai sebut banyak-banyak sekali sikit. Hari kiamat. Kiamat. Hari kiamat. Fakih selalu tertukar ni. Hari malaikat. Hari kiamat. Kita sebut hari kiamat. Okey, hari kiamat. Lagi sekali. Hari kiamat. Di. Cuba baca di. Di. Dipercaya. Beriman. Kepada. Rasul. Jadi jawapan ni macam mana? Saya tak faham lah baca tadi. Dia tanya Fakir, apakah rukun iman yang kedua? Bukan yang bawa. Yang mana?
A beriman kepada malaikat, B beriman kepada Allah, C beriman kepada hari kiamat, D beriman kepada Rasul. Nah, apa rukun iman yang kedua? Tadi Fakih sebut awal-awal tadi waktu saya tanya tadi. Allah. Beriman kepada Allah. Allah duduk nombor berapa beriman kepada Allah? Apa? Beriman kepada Allah nombor berapa? Kan semua tadi bila saya tanya Fakir rukun iman dia berapa, Fakir jawab ada 6. Jadi beriman kepada nanti. Ha, cuba fikir balik. Rukun iman yang kedua, rukun iman yang kedua sini. Ha, rukun iman yang kedua beriman kepada siapa? Malaikat. Ha, pandai beriman kepada malaikat. Beriman kepada Allah nombor berapa? 6. Ha, nombor berapa? 2. Beriman kepada Allah nombor berapa? 100. Nombor 1. Ha, nombor 1. Ha, beriman kepada hari kiamat nombor berapa? 5. Ha, 5. Okey, mari kita tengok soalan seterusnya. Okey, ha, baca. Berapa? Ni, baca sekali ni. Beriman kepada Allah. Adalah rukun iman yang ke. Ha, jawapannya beriman kepada Allah rukun iman yang ke berapa? Kan dah cakap mestilah D. Ha, jawapannya beriman kepada Allah rukun iman yang ke 1. 1 rukun iman yang ke pertama. Pandai. Okey. Ha, Allah. Ha, tengok nombor 5. Beriman kepada Fakih yang baca, silap. Okey, Fakih baca dulu. Beriman kepada. Okey, tempat kosong, dot. Okey. Adalah. Okey. Rukun iman yang ke 4. Malaikat bukan. Malaikat. Ha, baca dulu. A. Allah. B. Malaikat. Ejaan malaikat macam ni. M-A-L-A-I-K-A-T-K-A-T. Jadi bacaan dia malaikat. Okey, malaikat. Ha, si. Rasul. Okey, di hari kiamat. Di apa dia? Lagi sekali. Hari kiamat. Jadi beriman kepada apa? Iman yang keempat. Beriman kepada apa? Rukun iman yang keempat. Malaikat. Ya ke? Baru soalan tentang malaikat tadi kita jawab. Malaikat ni duduk nombor berapa? Silap. 5. Rasul. Okey, Fakir yakin? Ya, jawapannya betul. Beriman kepada Rasul adalah rukun iman yang keempat. Okey. Cuba Fakir baca. Apa Fakir cakap? Tak dengar. Fakir. Macam Fakir buat tu kan isteri laptop. Ha, saya tak nampak muka Fakir. Okey, ha, cuba Fakir baca ni. Tapi sikit laser tu.
Apa? Apa? Ah, Ustazah ni. Ah, apa? Okey, dah boleh baca. Okey, oh, boleh baca tu. Sebutkan rukun iman. Enam rukun. Enam rukun iman dengan ha? Jelas. Okey, jelas. Okey, ha, yang ni Fakir nak tulis kan? Disebabkan Fakir nak tulis kan? Ustazah bagi dekat Fakir whiteboard tu kan? Okey, Fakir tuliskan enam rukun iman tu kejap eh. Okey. Yes. Saya bagi mouse dah dekat Fakir. Cuba Fakir tulis enam-enam rukun iman tu. Kalau tak apa, beriman kepada tu Fakir tak tulis. Fakir tulis yang pertama beriman kepada siapa? Cuba aja. Tak mau tulis macam tu. Yelah, okay, aku dah nak tengok. Fakir tak reti nak tulis pakai tangan. Sekarang dah atas mana nak tulis pakai tangan. Guna tiga jari je. Nak padam dia semana, nak padam dia. Sekejap, sekejap. Ustazah buat sini. Ustazah. Okey. Okey, ha, dah. Okey. Okey. Fakir tulis. Yang pertama, beriman kepada siapa? Cuba sebut dulu. Allah. Allah. Cuba edit Allah tengok. Okey. Okey. Okey, lagi? Teruk betul tulis. Tak apa, Ustazah faham. Ustazah pun tak pergi guna kat ni tu. Okey. Tak apa Ustazah faham huruf A tu kan? Okey, sat. Fakir nak tulis lain Sat.